Cuba bayangkan kalau Anwar Ibrahim jadi pelari berganti. Nak lari berganti ni, dia kena fokus dua benda. Satu, dia kena fokus untuk lari. Yang kedua, dia kena fokus untuk jaga baton. So, dia tak boleh setakat berlari tapi baton tak jaga, hancur, terlepas, tak boleh. Dia tak boleh juga pegang je baton tu, jaga baton tu tapi tak lari. So, bayangkan kalau Anwar Ibrahim ni, dia adalah pelari ke-10. Nak tahu tak macam mana keadaan baton tu masa pelari ke-9 pas dekat Anwar? Masa Anwar terima baton daripada pelari ke-9, pengangguran RM602,000, inflasi iaitu harga barang 4%, penarafan antarabangsa pada Malaysia, macam mana dia tengok ekonomi Malaysia ni? Underweight. Pelaburan RM265 bilion. Macam saya cakap tadi, sebagai pelari berganti, Anwar kena jaga baton dengan baik. So, macam mana keadaan baton sekarang lepas Anwar ambil? Pengangguran turun RM36,000. Inflasi iaitu harga barang turun kepada 2%. Penarafan antarabangsa yang tadi macam mana orang luar tengok kita, naik kepada neutral. Pelaburan kita naik 25%. Maknanya Anwar telah jaga baton ini dengan baik dan lebih baik daripada pelari sebelum ni. Tapi macam kita cakap tadi, jaga baton saja tak guna, dia kena juga lari. Dia tak boleh jaga tapi tak lari. Jom kita tengok Anwar ni lari okey ke tak. So, sepanjang jaga baton tadi, Anwar sempat naikkan bantuan rakyat. Dulu RM1,800, sekarang RM3,700. Dulu allowance pelajar GPA RM1,000 saja sebulan, sekarang naik RM1,100 sebulan. Dulu pelajar sekolah nak masuk sekolah dapat bantuan RM100, sekarang RM150. Guru kafar dulu dapat allowance RM1,000 saja sebulan, sekarang RM1,100 sebulan. E-wallet kepada belia dulu RM150, sekarang RM200. Imam dapat sekunder, Bilal, Tok Siak, guru kafar dulu dapat sumbangan RM500, sekarang RM600. Penjawat awam dulu bonus berapa? RM500, sekarang RM2,000. Bila tiba musim terkujur, pekebun-pekebun dulu dapat berapa ringgit? RM600. Sekarang RM800. Bila tiba air raya, pesawah, kemudian nelayan dan juga pekebun, dulu dapat berapa? Kosong. Sekarang dapat RM200. Kemudian untuk keuntungan bernas, pesawah dulu tak dapat apa-apa pun daripada keuntungan bernas. Tapi sekarang 30% untung bernas tu bagi kepada pesawah. Pelajar dan OKU dulu nak naik KTM, nak naik kereta api, kena bayar. Sekarang percuma. Apa maknanya? Maknanya Anwar bukan setakat jaga baton itu, iaitu negara, lebih baik daripada pelari sebelum ni. Anwar juga berlari, iaitu menjaga rakyat, lebih baik dan jauh lebih baik daripada pelari sebelum ni, iaitu pelari ke-9 dan ke-8. Untuk pengetahuan semua, setiap pelari ada 60 bulan untuk berlari. Bulan ini genap Anwar dah berlari 20 bulan. Kalau Anwar dah buktikan dalam tempoh yang sangat pendek, iaitu 20 bulan ini, dia boleh lari berganti lebih baik daripada pelari yang dah berlari 33 bulan sebelum ini, kenapa kita tak boleh biarkan Anwar terus berlari lagi untuk 40 bulan?